Okey, yang ni high tea dia. Ada kek tu pun. Tu ada kuih kat situ. Kek ni. Tu ada sandwich. Happy birthday, Mak. Yeah. Okey, ni katil dia, katil super single. Cantik, tengok tu. Ada tiga bantal. Katil. Lah, nampak tak? Tu. Kolam dia. Sotong goreng tepung. Sotong dia. Tengok. Nanti ada bowl ke situ. Assalamualaikum. Hai, welcome to my channel. Simple-simple je. Okay, hari ni kita nak pergi Melaka. Jom. Tak tahu lagi nak tidur hotel mana. Jom. Jom. Hmm. Masam lah, Bi. Okay, kita berhenti makan jap. Wah, baby makan apa tu? Strawberry. Macam. Ha, dia kata nak makan. Ha. Ni, makan dengan ni. Tahu atas dia. Dah, makan apa tu? Ni Hong Kong. Eh, kuih tiao Hong Kong. Kuih tiao Hong Kong. Baby makan apa tu? Coklat. Oh, apa makan apa? Oh. Ayah makan apa ya? Sup perut. Yang ni telur bungkus. Makan apa tu? Ketiau lah. Angah makan apa? Oh, udang dengan daging masak papri. Yang ni tom yum. Ni kentang goreng. Okey, jom makan. Ada nak lagi? Abi, baby beli apa tu? Dadah. Wah, masak-masak. Tengok. Oh, bestnya. Ha, buka, buka. Masuk, masuk. Ayolah, kuali. Wah. Pandai. Letak sos, letak sos. Oh, basuh, basuh berkali. Oh. Okay, hari ni kita nak pergi M's Hotel. Jom. Okay, kita berhenti sarapan jap. Mak. Ya. Apa tu? Daging. Oh, daging masak kicap. Makan apa tu? Mak makan asam pedas, ikan caru, daging black pepper dengan sambal petai. Tengok, tengok. Okay. Ya. Yeah. Apa? Wah, baby minai apa tu? Air lychee eh? Air lychee. Okay, ni nasi putih dengan ayam kicap. Angah makan apa ngah? Oh, ayam goreng dengan nasi putih. Ayam rempah. Ayam goreng berempah. Hai. Kita orang dah sampai Pantai Siring. Ya, jom. Jom. Tu, tu Pantai Siring tu. Tu. I love Pantai Siring. Ya. Ada kedai kuning Pantai Siring. Air. Pun ada, kereta lembu pun ada. Ha, tu tengok. Wow. Kita pusing dulu. Tengok mana tempat dia. Apa? Bot apa bot? Bot. Ada jual buah-buah dekat sini. Asal fresh dia nampak ikan. Ketam. Kalau nak buat barbecue ni.
Situ ada kedai roti canai. Sayur pun ada. Oh, ada homestay dekat situ. Boleh mancing kat situ, ada orang mancing. Bagi monyet kat depan tadi tu. Dah habis. Tengok. Ada lagi tu. Tengok tu eskot-eskot dah datang dah. Oh, duduk santai ha. Yang tu kedekut eh. Yang mana? Dia nak semua. Yang mana? Yang tadi yang kat situ tu. Ha, ini datang bawa anak eh. Ada tak lagi? Sabi dah. Tu ada tu. Apa dia? Oh tu dengar bawa baby dek, bawa baby. Tu ada dia. Nampak ada baby dia, nampak? Kat pokok ah. Dia bawa baby dia dek. Ada nampak tak baby dia kecil tu? Oh my ABC. Wah, bang, banyaknya bud. Kau tak ada ikan ke? Ada ikan juga. Mana? Banyaknya. Nampak tak? Okey, kat sini macam-macam ada sayur. Siput sedut ada, lala ada. Kat sini semua makanan dia fresh-fresh. Makanan laut dia. Ada sotong, udang. Tengok ikan dia bergerak-gerak lagi. Banyak pilihan ikan-ikan dia. Kita boleh pilih nak ikan apa, lepas tu nak masak apa. Asam pedas ada. Ha, tu kat sana pun banyak lagi pilihan ikan dia nampak. Cantik view dia. View laut. Okay, kita makan siput sedut dia. Siput sedut dia sedap, fresh. Kalau kita nak pergi kat sana tu pun boleh naik boat. Kalau kita nak tidur dekat kelong tu pun boleh. Makan tapai. Ha, ni elektrik ni semua pergi ke, nampak tak? Pulau besar. Elektrik ni semua pergi ke pulau besar. Ha, ujung sekali tu pulau besar. Dengan apa tu? Kerang. Okay, kita makan sotong goreng tepung. Sotong goreng tepung. Sotong goreng tepung. Sotong. Nanti ada bulu ke situ. Udang goreng tepung. Abang. Bibi. Ya, Bibi. Udang dia besar. Sedap. Sebab dia fresh. Kita dah sampai dah dekat Ems Hotel. Sampai dah Ems Hotel. Jom. Yang depan ni Ems Hotel. Ems Hotel pula. Matra Square. Kita pergi kat sini. Lepas tu Hotel Ems Hotel. Jom kita pergi lobby dia.
Wow, cantiknya tangga dia berlampu-lampu. Cantik. Jom. Okay, ini bilik kita. Dua, tiga, dua tujuh. Jom kita masuk. Assalamualaikum. Ada wardrobe kat sini. Tengok apa yang ada. Oh, dia ada selekar. Lepas tu ada iron board kat sini. Ada plug kat sini. Tu. Lepas tu kita tengok sebelah dia. Oh, ada cermin. Oh, dia ada bantal kat sini. Mata spare. Ada safety box dekat sini. Ada plug kat situ. Okay, yang ni ada hanger dekat sini. So, ada baju ni. Oh, yang ni tempat letak luggage pun ada kat sini. Okay, yang ni tempat heater dia. Okay, ni ada heater. Tu tempat buat air dia. So, ada tea, ada Nescafe, gula, caramel. Lepas tu ada air mineral dekat sini. Ni cawan dia. So, ni apa ni? Oh, ni tempat letak ais. Ada cermin kat sini. Setu yang laci kat bawah ni. Okay, ni kosong. Setu, oh yang ni. Ni ada apa ni kat sini? Oh, yang ni ada laundry bag. Setu yang ni. Okay, ni petak ais dia. Okay, yang ni ada petak ais kat sini. Tutup dia. Oh, kat sini. Oh, ada frame kat sini. TV dia. Cantik TV dia lah. Lepas tu, ni meja dia. Ada marble kat sini. Lepas tu ada meja kalau nak buat kerja ke apa. Ada cermin kat sini. Lepas tu ada lampu kat sini. Ada sediakan pensel nak tulis apa-apa. Ni siaran TV. Oh, dia ada BBC World. Ada AXN. Fox Movie pun ada. Disney Channel. Astro Super Super Sport. Okay, ni katil dia. Katil super single. Cantik. Tengok tu. Ada tiga bantal katil dia. Okay. Lepas tu ada telefon dekat sini. Ada buku nota dekat sini. Dengan pensel. Super lock kat situ. Cantik warna gold. Tu ada hangar dekat bawah ni. Hangar nak buat apa? Tengah masak apa tu? Tengah-tengah tampan stiker. Cantik kapek dia nampak. So ada plug kat situ. Okay, ni view dia. Kolam. Oh, nampak kolam. Nampak tak? Tu. Kolam dia. Tu. Wah, oh, ada kolam ni. Kolam. Style dia. Situ kapek. Situ. Hems Hotel. Jom tengok toilet dia. Okey. Ha, mamucu. Ah, ni toilet dia. Ada cermin kat situ. Nya. Lepas tu ada tisu dekat sini, ada plug. Lepas tu ada cawan kat sini. Sinki, ada cermin. Cantik lampu dia, cermin dia. Lepas tu ni ada sabun. Ada body lotion, conditioner, shampoo, shower gel. Lepas tu ada brush gigi. Ni ada apa ni? Bag, ada soap, ada shower cap. Cantik dia punya tempat ni. Cantik. Cermin dia. Lepas tu ada tisu kat situ. Ada telefon, ada toilet kat sini. Ada bidet spray. Okay. So, yang ni tempat shower dia dekat sini. Wah, boleh nampak daripada katil. Nampak tu? So, ada towel kat sini. Okay. Okay, yang ni untuk shower dia. Kalau letak sabun kat situ. Cantik lah. Hmm, nampak, nampak atuk. B, nampak atuk tu. Tu, atuk. Haa, mak.
Jom. Wah. Cantiklah kapet dia ada warna kuning-kuning ni. Lepas tu sofa dia cantik. Hai. Baby tidur dengan mak. Ini budak wushu namanya. Extra, extra bag dia belum sampai lagi. Tu nak pergi high tea kejap lagi. Hang ah, dah siap ke belum? Belum. Ah, cantik dia punya toilet dia. Cermin kat situ. Yang ni jangan risau, dia punya ni toilet dia toilet bling. Boleh ni, boleh tutup kalau nak mandi. Ha, macam tu. Ha, macam tu. Dia dah nampak pun. Ha, macam tu. Nampak pun. Kalau nak buka pun boleh. Ha. Tu je. Ha, macam tu. Ha, tu. Cantiknya nampak ni Ems Hotel. Tuala dia cantik. Sebab tengah ni ya. Haa. Haa, baby tengok cerita apa tu? Oh, makan apa tu? Creepy. Tak anggur. Mak makan apa tu? Anggur. Wah, ada biji tak? Tak ada. Tak ada biji. Mi, mi makan apa tu? Strawberry eh. Okay, selamat kita dah sampai. Yang ni single. Yang ni super single. Breakfast. Apa, Mak? Extra bread tu. Tu. Ada penambahan 100. Sekali dengan breakfast. Sekali dengan breakfast. Abang. Ini set untuk extra bag. Dia bagi towel, suai mineral, sabun. Lepas tu ni dia bagi shampoo. Yang ni conditioner. Lepas tu ada ubat gigi. Tak apalah, berkorban apa saja. Nak ada pusing kan dia punya. Oh, aku pun tak perasan. Dia ada ni, apa ni, air hujan dari shower. Abang mandi air hujan. Happy birthday, Mak. Yeah. Nampak? Punya nasi goreng dah sampai. Siap ayam, siap sambal, ada sate, ada telur, ada keropok. Lepas tu ada apa ni? Ni apa ni? Kentang eh? Cacing, sayur. Oh. Sedapnya abang punya nasi goreng.
Yang ni laksa. Laksa, laksa apa tadi? Laksa Melaka. Ha, laksa Melaka. Baby tidur kat situ. Kenapa? Oh, tu kau cerita lain. Tu? Ui, banyaknya bola, bang. Mak makan apa tu? Laksa Melaka. Laksa Melaka ni dia rasa macam mana? Dia rasa banyak pada rasa asam pedas. Sedap tak? Boleh lah. Telur. Dia ada fishball. Oh, ada fishball. Ada limau. Tapi mak tak nak limau ni tak kok masam. Sebab dia dah rasa masam-masam. Macam asam pedas. Okay, yang ni high tea dia. Ada kek. Tu pun tu ada kuih kat situ. Tu ada kek ni. Tu ada sandwich. Ini untuk birthday mak. Nasi biryani belum sampai lagi. Kek belum sampai lagi. Kek pun belum sampai. Nasi biryani kambing ayamnya. Okey, jom makan. Abi, kek baby dah sampai. Tu. Abi, kek baby tu. Adik punya dah siap. Adik dah sampai tu banyak tu. Adik nak yang mana tu? Oh, yang ada strawberry. Wah. Adik nak yang mana? Lepas tu dia ada sediakan high tea ni dengan apa tu? Air teh. Kalau nak coffee boleh. Okay, yang ni air aku. Has blended chocolate dengan white cream. Mak terai yang ada buah-buahan ni. Rasa eh? Try sandwich. Sedap tak? Sedap. Nyam. Akok. Akok. Ni pucuk saya. Apa? Dia makan kek. Wah, sukanya.
pergi Lotus dapat kek. Dengan ayah. Ayah buat ayah betul kek. Wah. Wow. Kita makan kek coklat ni. Try Sedap. Okey, kita makan dulu. Tu, ayah punya nasi biryani kambing dah sampai. Tunjuk dekat sikit. Nasi biryani kambing. Dia ada kuah dalca. Ada kambing, ada pepedem, ada acar. Sedapnya. Berani kambing. Cik Mak dah sampai. Cik birthday Mak. Cik birthday Mak. Semoga panjang umur, diberkahi rezeki. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Itu Mak. Ya. Panjang umur. Makan kamu. Wah, selamatkan Mak. Allah selamatkan emak. Budak ni. Budak ni. Jom kita pergi tengok swimming pool dia. Swimming pool. Bismillahirrahmanirrahim. Opening soon. Sini, sini, sini. Ya. Ada tower kat sini. Okay, ni gym dia. Abang. Hurrah, hurray. Oh, ada tempat yoga dalam ni ke? Sini abang, saya maju. Hey, masuk. Hai. Masuklah, masuk. Bola. Bola abang. Breakfast dulu. Jom. Roti bakar.
section, section buah dia. Tomato grill. Yang tu chicken sausage. Yang ni ayam slide. Nasi goreng, lepas tu tahu omelet, lepas tu ayam rendang dekat situ, lepas tu yang tu kacang ni, lepas ada kek, tumi, saya pun nasi lemak dengan mi. Roti bakar. Ambil dua. Okey, lepas tu yang ni. Dia ada butter. So ada coconut jam. So yang ni peanut butter. Yang tu strawberry. Yang ni nenas, pineapple. Honey Star, Coco Crunch. Oh, ke nak konflik? Tadi kita minum air cappuccino kan? Ni nak try air latte. Coffee latte. Jom makan. Wah, boleh makan apa tu? Makan dia lagi. Honey Star. Mak. Ayah. Tu abang. Abang. Buang santai-santai kat depan ni. Pesan ada kursi urut. Kalau nak urut-urut. Bing!
Baby nak apa tu? Wah, nak kereta api lah. Katuk, katuk, pergi katuk, pergi katuk. Ha, pusing, pusing kau nak. Post kali ni. Kita jumpa dekat post akan datang. Bye. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Bye.